So among themselves They will say Okay aku pernah try dengan uh, budak ni Engkau ah, boleh ah, Aku pernah try dengan dia Engkau ah, pun boleh juga Lepas tu dia tolak tangan I kat dinding macam ni Bro Aku dah perhati kau Daripada first day I know who you are Let's enjoy Tentang HIV eh Tak kena you tak takut You dah kena Baru you tahu Dia akan jadi cermin kepada you hmm. Okay You suka pakai baju putih, dia pakai baju putih. You suka pakai baju hitam, dia pakai baju hitam. Okay, this is I'm talking about uh, gay punya narcissist lah. But in a uh, normal relationship pun, hmm. dia lebih kurang juga macam tu. Uh, identity behavioral dia lebih kurang. Uh, I'm going to teach you on how to answer the question so that you get a high score on bipolar. Then I question dia balik, kenapa pula I nak kena perlu rehearse? Assalamualaikum kami daripada BGTV baby, baby Baby So hari ini nampak kita punya set up baru eh, Alhamdulillah Set up baru Alhamdulillah Ini, ini pertama kali kita, kita set up uh, podcast dekat sini yeah. Dekat office baru kita Dekat office baru kita Alhamdulillah uh, Thanks. Uh, orang kata apa Syukur kepada Allah Subhanallah Ta'ala And hari ini secara straight forwardnya guys uh, Kita ada seorang tetamu ni yeah. Seorang tetamu yang kita dapati uh, kita, kita dapat information beliau untuk datang sini Menerusi kita punya uh, customer service chat yes. lah Dekat website www.bgtv.my So kalau macam korang ada cerita pengalaman yang boleh bagi pengajaran dekat orang ke apa ke Korang boleh chat kami dekat bgtv.my Dan ha, dekat sana juga kita ada orang kata apa video eksklusif uh, Yang mana takde uh, tak ada dekat mana-mana platform Dekat yeah. situ saja channel Even kita post kat YouTube pun tak boleh Tak ada, ha, semua. kita, kita cuma ada kat website <laughs> Eksklusif lah maksudnya And hari ni kita me, uh, mendapat seorang tetamu tersebut yang mana uh, dia share tentang experience uh, life dia journey kehidupan dia uh, bagi kami dia agak weirdo uh, dia rasa macam pelik tapi benar tapi itulah reality rate tapi ha, itu reality itulah reality yes. yang kat Malaysia yang ramai orang tak tahu betul but before kita teruskan perkenalkan kita punya audience kita nak bagi tahu disclaimer awal-awal kepada mereka yang berumur bawah daripada 18 tahun uh, kalau boleh kalau nak tengok video ini sebab kita dah set up setting dekat YouTube kita uh, and kalau nak tengok dekat website pun kena 18 tahun ke atas yes. sebab perkongsian ni mungkin ada explicit thing sikit yang tidak sesuai untuk uh, umum ataupun tidak sesuai untuk Bawah 18 tahun Tapi ianya penting lah Penting, penting untuk kita penting. Supaya kita ambil asal pengajaran Jangan Betul. buat benda yang Apa yang korang dengar Betul. Kejap lagi lah and, and and Kita harap kita boleh jadikan Pengajaran semua Okay Assalamualaikum uh, Kita nak panggil apa? Uh, Assalamualaikum uh, Nama saya Adib Saya berusia 39 tahun Tahun ni Saya berasal daripada Syaklam uh, Saya bekerja di bahagian Event Management Dan dalam masa yang sama juga Saya buat uh, Property Business lah Property Flipping Property Flipping lah uh, Boleh you describe Adip uh, Adib ni siapa sebenarnya dia, dia seorang yang macam mana And datang daripada family yang macam mana Kalau kita borak secara heart to heart sekarang ni Okay uh, Saya dibesarkan dalam keluarga family yang biasa, normal Okay, ada lima orang dia beradik Saya nombor dua uh, Mak saya berniaga Berniaga um, nasi lemak pagi-pagi Ayah saya bekerja uh, Kehidupan kami normal uh, Nothing extraordinary, nothing bizarre lah Abang dia ada berapa orang dia beradik? Lima saya nombor dua Nombor dua lah mm. uh, How about your background? I mean dari segi education sampai mana awak belajar? Okay, uh, I have master degree uh, I completed a couple of years ago lah uh, Saya punya bachelor degree bagian engineering uh, But my master degree MBA lah uh, oh, sebab, MBA? Uh, MBA Sebab I dah masuk bagian management So I decided that engineering is not my thing anymore so i want to be on the management punya side oh. so i upgraded my education to mba so mm. sekarang you focus on your flipping uh, properties apa semualah yes most of the time Okay, mm, jadi setelah apa yang kita dapat daripada uh, bro Menerusi mm. uh, chat semua mm. kita difahamkan yang apa yang berlaku dekat <coughs> awak ni adalah salah satu disaster yang besar it is and dia melibatkan uh, moral yes. melibatkan like benda-benda uh, yang salah lah dalam agama betul, Islam betul, of course betul, salah betul, betul. And kita nak mencerita sebelum kita masuk benda tu hmm. kita nak kenal dulu Adib ni macam mana apa semua. And seperti mana korang semua tahu yang topik yang kita berbual hari ni berkaitan dengan gay Ada kaitan dengan uh, LGBT ataupun gay. And kita nak tahu macam mana tapi, Adib Tapi sebelum tu dia kita kena bagi tahu dulu hmm. yang kita tak ada support. Tak, tak kita dia tak ada support. Um LGBT punya site apa ini Betul, just pengajaran, pengajaran untuk pengajaran. orang. Pengajaran. And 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 sebelum kita nak teruskan kita nak tahu like macam mana Adip ni seorang so yang I mean highly education, hmm. e highly educated hmm. and datang dari keluarga yang baik-baik macam mana Adip boleh choose to be like in this situation. Okay, it all started masa uh, our secondary school. So waktu muda remaja it, no asrama lelaki, asrama lelaki, asrama perempuan, asrama perempuan so when you senior start to groom you you daripada tak tahu jadi tahu uh, so that's where it all started saya bersekolah di sebuah sekolah asrama di Melaka di Melaka Tengah so that was the first time I was away from my family so masa berjauhan daripada family itu you perlukan support and the only support yang you dapat is from those who can give you, dekat sekolah tu lah So you know, dekat sekolah ada ada angkat, abang angkat all this kind of things semua and when things go haywire akan ada orang yang datang back you up for no reason, no apparent reason So it started from that uh, Should I tell you like kali pertama how it happens? Boleh boleh okay. kata, uh, kata saya dekat atas, senior tu dekat bawah So on that particular night, masa saya nak baring dekat katil saya uh, Dia kata uh, sebab katil saya tu menghadap uh, koridor, ada lampu koridor kan So cerah sikit sebab pukul 11 lampu dah kena tutup, except lampu koridor lah So dia kata uh, ah, Tak apa kau tidur kat katil aku Aku nak pakai katil kau malam ni Aku cakap ah, nak buat apa Aku nak study uh, ah, Esok aku ada presentation Dan benda semua Lama ke? Ah, aku tak tahulah kau tidur je dulu Nanti aku kejut kau Okay, tak apa So, I pun pergi tidur kat katil dia. So, I tidur kat katil dia, lebih kurang dalam macam tengah malam macam tu, I bangun mama mamai tau. I bangun mama mamai, it was hugging me. Dia peluk I dari belakang. Lepas tu, dia mula geser-geser semua. Kena. Masa tu macam Saya tak boleh jerit Sebab dalam dom kita tu Banyak sini And Sini-sini tu pun semua ganas-ganas Budak-budak semua kan Semua ganas-ganas Waktu tu I'm in the midst of confusion Rasa pelik Tapi Macam Exciting Jantung kita du -du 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 like We want to explore But we don't want to explore So malam tu lah Benda yang kali pertama terjadi So apa yang berlaku pada tu? I mean Sekadar gesek gesit ke Atau like How deep The situation of uh, Malam tu dia cuba nak uh, penetrate tapi tak berlaku, tak berjaya sebab ya lah, What it was my first time So I was not expecting it, I was not ready for it And uh, tak ada apa-apa yang berlaku except daripada he try to buat macam-macam lah But hmm. macam mana nak cakap, but dalam waktu you nervous dan you enjoy, emosi you mix up hmm. And you tak tahu apa benda yang you lalui Tapi dekat asrama memang senyap akan satu dorm dengan junior juga eh? Dekat my school yes ada yang bercampur juga oh, sebenarnya Sebab dia ada sepuluh katil double decker satu dom dua puluh orang atas bawah kan so dengan macam banyak tapi tak banyak pun macam lima kat sana lima kat sini kan and separated by the locker. and on that situation kan uh, you tak ada bagi tahu dekat your punya cikgu ke? tak oh. <laughs> sebab masa itu rasa macam kita dah lah sorang-sorang duduk jauh daripada family kan and we need someone yang boleh buat kita rasa uh, supported so on that time uh, your senior tu lagi rapat dengan I Abang tak rapat dengan dia Tapi oh. disebabkan dia ni macam Okay uh, Dalam pasukan rugby Dia macam ada influence tau Bila orang uh -huh. tengok dia orang uh -huh. cakap, Oh brother ni ganas ni Oh uh -huh. dia ni boleh tew budak-budak ni oh, oh, Orang semua dengar cakap dia So bila someone yang of that capacity Dalam satu tempat yang tertutup Ada pengaruh You rasa macam Okay uh, I got him on my back Safe lah. uh, you safe rasa ha? macam selamat lah Dia pun jaga you Lepas tu bila dia dengar macam Ada ura-ura orang nak bully pun pun uh, Dia macam uh, Pack you up semua kan Faham. Uh. Faham Berapa kerap berlaku Adakah itu first time And dah tak berlaku Pada ber dengan orang sama Atau macam mana Okay uh, Lepas pertama kali dia berlaku um, Kita kan manusia So kita explore Kita explore apa benda tu so, Waktu zaman-zaman saya dulu Tahun 2001-2002 tu uh, Social media tak ada lagi So kita explore Among our friends And we talk About it, sebab after kita bercakap tu baru kita find out yang benda tu adalah sesuatu yang dinormalisasikan But unspoken hmm. rules uh, dekat dalam the dorm uh, So macam kau ada diangkat ada abang kat. so this system keep on going And, and like, time tu feeling awak uh, masa time kejadian tersebut, hmm. feeling awak dengan perempuan macam mana? Neutral, normal And if in fact I have oh, waktu tu kira macam ada couple lah dekat sekolah tu kan. Uh, ada couple. Siang pergi lah sekolah dengan couple tapi bila balik dom dekat malam jadi manja dengan abang kan. Oh. <laughs> Dia macam siang membelai malam dibelai. <laughs> Damn. Okay. Damn. So on that time you <laughs> rasa macam you By sex lah Ya, yeah, ataupun you still lagi Atau, confusion uh, You keliru Okay, uh, kita ada bela belajar sains dengan biologi kan Kita tahu apa itu seksual hmm. Kita tahu uh, apa itu uh, gay, straight, lesbian semua And we know what we did is towards the gay punya side But on the same time uh, I pun tahu normal lelaki adalah bersama dengan perempuan So what we are going to talk today is I just want the audience to know that Benda ini tak betul dari segi agama betul. Juga tak betul dari segi moral So please do not follow whatever that I'm My journey is apa yang baik jadikan pengajaran, pengajaran. Hmm. apa yang tak baik please Ikut. do not do it yes, uh. betul like like uh, <laughs> sebab setelah apa yang kita kaji lah hmm. kan Sometimes, ada majoriti juga orang yang gay ataupun LGBT side ni yang pernah datang dekat set kita mm. Dia orang like macam cerita tentang dia orang punya traumatize mm. I mean like, it's like your story lah, mm. macam kena macam tu tan tanpa kerelaan mm. And then, uh, benda tu dah jadi, I mean, common lah, Masuk mm. I bukan common, They, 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 they still dangerous mm. Kalau nak kata berlaku banyak lagi pada orang lain, tapi macam macam mana lagi? kalau kalau based on your opinion kalau saya contoh saya saya dalam situation awak kalau saya kena mungkin saya akan fight dia tapi kenapa you choose untuk stay silent sedangkan yang pada ketika itu kita dah boleh berfikir kita dah boleh macam okay i need to protect myself from this and this pun tak betul adakah awak secara nalurinya pada ketika itu awak rasa macam so okay I, i want to choose this ke atau macam mana pada situasi saya pada saat dan ketika tu saya <coughs> rasa pada peringkat kita membesar kita ada macam hormonal imbalance you you tahu apa benda yang normal tapi to explore something that is beyond normal is an excitement and you want to venture more into that so benda yang haram ni kan sedap kan, <laughs> hmm. <laughs> kan seronok kan? <laughs> kan seronok kan so you you just want to know more and more of it and the moment you tahu you akan explore lebih further and further to see like where this thing leads to start dari situlah you mula kenal dengan benda-benda ni start dari situ i mula jadi tak percaya dengan pak imam ke pak ustaz ke sesiapa pun i dulu I percaya tapi lepas some incident happen to me i jadi hilang percaya maksudnya you ada satu experience yang yes. terbel mm. so ada uh, seorang ketua pengawas Uh, dia juga imam dekat uh, surau. So surau kita waktu tu ada lebih kurang dalam 500 jemaah lah. So setiap kali waktu, waktu solat memang kita akan solat dekat situlah. Dekat surau kan wajib kan belajar sekolah asrama. So satu hari waktu tengah solat zuhur I lambat uh, Kita ada macam a few batch of solat So dia uh, on the last batch So I pun on the last batch Masa baru lepas ambil uduk Lepas tu dia pandang I Macam jarak air dengan dia Lebih kurang dalam 10-15 meter Sebab bilik bilik air tu besar kan Surau tu besar So dia pandang I Then dia bagi I isyarat mata tau Dia lipat kain dia separuh Dia bagi isyarat mata Dia buat macam ni dia macam bagi syarat ajak masuk dalam toilet Bagi hin ha, uh, Dia bagi hin Waktu tu I macam I ingat dia nak tunjuk <laughs> lah, Dekat hmm. dalam dalam toilet tu Lepas tu I pergi I pergi I masuk Dia terus Close the door The bank dia dokok kuat, -kuat. Pam Tutup Lepas tu dia terus Selak kain dia And Waktu tu We uh, Nothing heavy happen uh, It was just Merely macam Pegang-pegang Sentuh-sentuh Macam tu je Lepas tu I ambil uduk balik Start solat balik And after that uh, Baru I so Sebelum tu I tak rapat dengan dia uh, Lepas that incident Baru I rasa macam Okay I'm gonna explore him hmm. And he he also wanted to explore me Cuma dia jumpa peluang ruang dan peluang yang sesuai and waktu tengah solat zuhur tu waktu dalam toilet tu dia jumpa a perfect place tak ada orang tinggal air dengan dia berdua je dekat dalam tu so petang tu he start tu macam pergi padang waktu riadahan ok pergi pergi padang riadah sesama lepas tu sampai habis waktu prep ah ha, sampai habis waktu prep sebab dia ketua pengawas so ketua pengawas dia ada di bilik special kat bawah sebelah I think selang satu dia beli bilik warden warden akan balik lepas pukul 11 hmm. So dia ajak saya masuk dalam bilik uh, ketua pengawas Tidur dengan dia Masa malam yang uh, dia ajak tu I tak ada fikir apa-apa tau I just anggap macam Okay, since this incident happen, Probably we just gonna do macam Benda yang macam siang, siang tadi je kot Pegang-pegang macam tu je Lepas tu dia ajak saya masuk Sebab uh, lepas kita habis prep Dalam pukul 10 lebih Kita pergi uh, Dia makan, minum malam semua Dah habis tu uh, Solat isyak Lepas solat isyak Terus masuk dorm Tutup lampu kan So dia ajak tidur Dia ajak masuk dekat tu Masa dia masuk je Dekat dalam bilik tu Dia terus off lampu And dia terus uh, Get naked lah So dia cakap dengan saya <laughs> It's quite embarrassing Tapi macam Kena cakap lah juga kan dia cakap uh, bro juluk aku bro waktu tu i rasa macam nak juluk apa? <laughs> <laughs> oh nak juluk nah, it, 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 it hey, itu baru punya itu itu first time, <laughs> time. Oh, ya, yang, okay. yang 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 physical punya experience okay, macam um. nak juluk apa kalau perempuan you know um. how to do it like kalau lelaki lepas tu dia baring dekat atas katil lepas tu dia split his leg uh, tu uh, that was my first time so hmm. you are top or what Top. Okay, then and uh, that's that's your first time. Mm. I mean, uh, you dah start mula mm. membuat perkara tersebut uh, dalam keadaan yang awak makin suka ataupun dalam keadaan yang Awak rasa macam ah, oh, nak Aku tak suka benda ni Tapi aku kena buat Sebab aku just nak Buat disebabkan explore. Inginan orang lain Dan aku nak explore Ataupun macam mana Okay uh, Lepas yang kali pertama uh, Dengan yang my senior tu Dekat katil hmm. tu Subuh tu Aku bangun mandi tau And masa aku mandi tu Ada satu perasaan Macam kotor tau Rasa macam kotor Jijik Rasa macam Macam ada satu Cat dekat tubuh ni Yang you mandi macam mana pun Dia tak tanggal Like you keep on mandi Scrubbing scrubbing scrubbing, scrubbing But you feel dirty You rasa macam Bila you keluar dari toilet tu Orang akan still pandang you semacam Hmm. That's how I felt uh, That was the first time lah. But subsequently Lepas you dah cuba digest Sink in The reality What's happening You trimmer You explore And enjoy it Maksudnya so, awak suka? Bukan suka Sebab dia kan sedap kan hmm. Dia Dia macam Okay dia macam ni tau In order for you to Sampai ke satu destinasi It doesn't matter which highway that you took You nak ambil PLUS ke, NKVE ke, SKVE ke, su SUKA ke, DUKE ke apa, it don't matter. As long as you reach your destination. So apa destination yang you maksudkan adalah itu ada kepuasan yes, atau apa? Yes, uh, pada okay. waktu tu the destination is the kepuasan lah, the physical punya apa, uh, kepuasan lah. So maknanya kita punya, apa yang aku nampak lah kan Sekolah punya ni, cikgu kena lebih banyak pantau sebenarnya Dia, Cikgu dan juga pengawal yang menjaga lah, penjaga ha, Sebab terlalu mudah pula bila abang cerita kan, itu pada zaman dulu Zaman sekarang ni kita tak tahu apa yang terjadi dekat asrama apa Betul. semua kan Dengan sekarang kes buli makin meningkat, itu kes buli hmm. Yang dark side, dark side ni kita tak tahu apa yang yeah, jadi ni Ini, kat ini, sekolah ini kan. antara salah satu part of dark side ha. Sebab kalau kita fikir balik Setiap kehidupan ni Dia takdir betul Maksudnya Ada perjalanan hidup masing-masing But Kalau anda kata Benda ni tak berlaku Dekat dia Pada ketika malam tu Mungkin benda ni kau lain lain uh. tapi tapi wallahualam ini semua kita tak boleh nak jangka kan hmm. betul tak okay. and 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 okey selepas you that starting point you first time dengan dia then what happen next i mean adakah masih masih lagi teruskan dengan orang lain lain pada ketika you belajar atau yes ada sebab uh, bila you dah so called lah pegang dekat tu pengawas they will back you up no matter what happen so bila dia group of clan tengok okey okay, uh, dia ni ada kp punya backup so bermaksud dia uh, ni pun boleh makan hmm. uh, so they start to pass you around now so among themselves they will say okey aku pernah try dengan uh, budak ni ah, kau boleh uh, aku nak try dengan dia ah, kau pun boleh juga so After the incident <coughs> bila I balik dekat uh, my dorm kadang-kadang ada seorang senior macam uh, tengah honi kan uh, just like purposely baring kat I punya katil expecting oh. me to entertain them uh, waktu tu I pun macam aku ni macam pelacur <laughs> hmm. uh, so maksudnya top ni adalah yang hmm. menjolok uh -huh. jadi hmm. mereka yang tak, tu semua uh, like, like yang yang berat tu I buat uh, only a few times ah uh, uh, tapi most of the time it was just merely macam oral Fizik apa, apa uh, pelbagai uh, tolong dia orang uh, apa off macam tulah. Hmm. Sekali lagi guys disclaimer yang perbualan ini mungkin di-explicit sebab ini adalah reality fakta yang korang kena tahu yang apa berlaku di luar sana. Hmm. Kalau kepada mak ayah yang tahu pasal isu-isu semasa macam ni korang kena be careful and kena bagi education more lah. Kena extra ha, care kena lah kena extra saya cakap. Care, betul. Sebab kita tak tahu apa yang jadi. Okey then Selepas habis zaman persekolahan you I mean kita dah kita dah faham yang benda ni berlaku semasa dalam zaman persekolahan and after that you choose untuk masuk universiti hmm. apa yang berlaku Okay, uh, and then <coughs> kita fast forward eh hmm after that after dah complete my studies I dah mula keluar kerja tahun 2007 2008 I started keluar kerja mulakan kehidupan. and along the way pun waktu tu pun kita dah lebih fasih tentang liku-liku uh, perjalanan kehidupan yang kita pilih macam ni I was married I have two kids and now divorced Oh hmm. oh hmm. masa je pernah kahwin I pernah kahwin ada anak dua orang Okay, hmm. okey ya uh, ini interesting hmm. macam mana daripada you ke arah tu hmm. terus you pergi Pusing ke arah yang betul balik sebab based on apa yang kita orang faham, faham hmm. yang kita orang pernah study observe hmm. Hmm. yang mereka yang kahwin ni adalah disebabkan mak ayah dia orang hmm. sebab mak ayah dia orang cenglawin ada anak makin lama-lama so apa yang terjadi dekat you sedangkan masa tu you dah wang -wang macam ni tiba-tiba hmm. you kahwin what's happened? i think kita dibesarkan dalam malaysia kan kita dibesarkan dengan our we are bound by the cultural background mm. at certain age you mesti macam ni at certain age you mesti macam ni umur 21 22 you mesti dah habis belajar umur 25 uh, kalau lelaki at least you mesti dah ada rumah dah ada kereta dah kahwin at least ada anak seorang kalau perempuan you dah kena ada anak 2 3 orang dah at least lah mm. that is the expectation from the society culture, from the uh. the culture so pada waktu tu i i I thought that macam okey aku dah ada rumah aku dah ada kereta and it's about time for me to settle down with my life so i decided to Get married, so I get married. But kita, uh, we did not have kids immediately lah. kita plan. So masa tu, me and my ex-wife pun sama-sama uh, baru uh, keluar bekerja. We are trying to get ourselves stabilised. So we decided macam after couple of years, uh, baru kita decide okay, we are ready to have kids. Uh, baru we have our first kids. So berapa total anak? Dia? Dua, dua orang. Jadi dua orang, uh, Jadi, dua orang laki, sekarang umur kan. berapa sulung? Uh, yang sulung tu umur 12 tahun, dah jenam uh, autism. Yang kedua tu umur 11 tahun, normal lah. Pembaan. Pembaan. Jadi Pembaan. Uh, you bercerai hmm. on certain, certain things lah kan hmm. yang tak hmm. boleh nak teruskan. Hmm. Jadi anak wife juga. Uh, anak saya serahkan pada kakak saya untuk jagalah because oh. uh, I have the full custody of my kids. Tapi disebabkan my uh, commitment sebab I banyak travelling. So I could not bring them along. So I discuss dengan my family to put the full custody to my sister. Okay. And to banyak benda yang kita nak tahu lagi sebenarnya tapi takut dia terlalu go deep tapi sekarang ni kita nak masuk like fasa uh, general sikit eh. Right? Okay. kita nak tanya awak kenapa like uh, macam ni kita nak tahu yang someone tu gay like, like secara secara concretely macam ni kita nak tahu yang damn, you you yang you, you tak boleh tahu tau i i i myself could not even tell if that person is gay or not tapi you akan ada macam satu radar to sense whether macam uh, dia ni yeah, ada chance. I mean I mean dari oh. segi perbuatan karakter dia ke atau dari segi uh, uh, communication dia ke atau dari segi apa? Sometimes body language uh, untuk orang yang macam very apa physical tu like you boleh nampaklah cara dia, dia bergerak, jalan, yeah. cara jalan semua kan. Uh, daripada situ you dapat define them. But some of them just as good as other normal people. But it's just that they have some dark desire. So, macam saya, saya sorry to say, hmm. saya jenis yang suka jazz juga kadang-kadang mm -mm. dalam diam lah. dalam <laughs> diam. <laughs> okay. So, kadang-kadang saya tengok kat social media, hmm. saya tengok muka dia, hmm. ping pink-pink sikit, pakai spek, hmm. ada jalan-jalan online sikit. Ah, ha, Jalan-jalan pelik, kepik-kepik hmm. sikit. Ah, ha, saya terus, ah, ni gay. Tapi saya tak, bukan saya so, cakap, oh, ni gay, ni gay, ni ah, gay. tak, tak. Ah, Maksud ah, saya, ah, saya simpan kat dalam ah, ni. Sebab your, turn out, turn out, uh, Turn out bro That's a real thing yang hmm. berlaku se sepanjang kami buat BGTV hmm. Kami dalam BGTV kami hmm. suka Suka observe Kadang-kadang yeah. kita satu team borak kan dalam group Weh hmm. dia ni gay hey, Turn out itulah betul, yang, ya? yang masuk dalam penjara 24 years kena disebabkan seksual bawah umur uh, Turn out what? benda tu betul Like ada lagi benda lain Turn out hmm. benda tu betul So that's why dia, kata, Sampai kita takut Kita nak adjust orang hmm. Tak payah Tak payah Tak payah hmm. ya, <laughs> ya Biar je lah kan okay. Ha, tapi based on you cakap tu hmm. betul lah Maksudnya Karakter dia pun hmm. Main peranan lah Sebab Sepanjang saya hidup lah For the past 39 years kan There are some incidents Yang I encounter Masa I hantar my wife dulu Pergi kerja It happens in the changing room My was uh, She was a banker I was, in, I was a banker hmm. uh, Previously So I hantar dia pergi kerja I jemput dia balik kerja So one time uh, I Waktu Hantar uh, tu kita nampaklah muka-muka familiar Tapi tak pernah bercakap sebab staff kat situ kan So at one time ada satu staff Dia macam brother-brother lah Main gym pada kata ketak semua kan Naik superbike, anak enam orang <coughs> uh, Waktu tu umur saya dalam mid-twenties He was in his uh, mid thirties. So one day masa saya tengah tunggu my wife, my wife habis kerja biasa lima setengah. Tapi kadang-kadang dia extend sampai pukul enam, pukul tujuh. So saya tunggu je lah kat bawah tu. So dia panggil saya cakap, uh, bro nanti aku nak jumpa kau ada benda nak cakap sikit. Waktu tu saya rasa macam, eh kenapa dia nak jumpa aku? Um, aku ada buat salah ke? Out of nowhere, uh, tiba-tiba. Uh, oh, did my wife do anything? Uh. So uh, lepas, lepas lepas daripada daripada tu, saya uh, pun tunggulah. Macam nak, nak apa? Nak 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 jumpa dia nak tengok like what strong kan hmm. Uh, lepas uh, nak jumpa dia tu uh, he was in a changing room okay so nah. dia ajak saya masuk dalam changing room lepas tu dia tarik saya lepas tu dia tolak tangan ai kat dinding macam ni tu bro aku dah perhati kau daripada first day i know who you are let's enjoy I dah memang macam tu before <laughs> <laughs> was married and I kena trigger dengan uh, sebab I I have a, a general idea of who he is lah, like dia in a different team, mm. jaga different segment of banking, mm. and he is married, dia ada wife, dia ada anak nama orang, dia rajin pergi gym, and superbike the park depan-depan dekat entrance semua kan. So I more or less macam kenal dia macam tu je lah. Tapi mm. bila dia tarik I, masuk dekat dalam changing room, and push me back macam tu, and nak kata sexually assault pun boleh juga kan boleh tapi juga. Hmm. tapi waktu tu aku tak waktu fikir benda tu tau tapi disebabkan you, you desire ah ha, tapi disebabkan macam uh, i have my wife upstairs working and i'm right down here and i don't know what, what time my wife is coming so we had a quickie dekat dalam the changing room that's after you married ha, after i mean married. i mean hmm. While you married, you hmm. you adakah sebelum tu, semasa lepas kau kahwin, hmm. you ada seksual dengan lelaki lain Adik, ataupun itu adalah Adik. first time selepas kau kahwin? Uh, lepas kita dah kahwin kan melekat dengan uh -huh. bini uh -huh. 24 7 So, I didn't have a chance and I pun tak terfikir sangat benda-benda tu because you already have someone hmm. in your life. So, maknanya hmm. time tu you dah okay lah sebenarnya? Uh, perfectly normal. Oh. Hmm. I tak terfikir pun macam pasal, I, I tahulah pasal dunia-dunia gay ni kan and I was there and now that I have lead a good uh, lifestyle and I tak rasa pun macam ada keinginan, contohlah kalau macam orang tu handsome, kita boleh je handsome tak handsome, comel mm. tak comel, cute tak cute, jambu tak jambu but that's it lah, okay. tak ada kata macam nafsu ke apa ke, like if you were to ask me Okay ni kita borak secara transparent lah kan, mm. sebelum kita nak masuk kes awak ni Okay kita nak borak secara general lagi, like kita kenal pasti yang gay ni dia ada banyak cabang Disclaimer walaupun saya belum kahwin, saya belum saya bukan gay. <laughs> saya bukan gay bad kita study a lot gay, lesbian or LGBT walaupun benda tu bertentang agama Islam sebab kita nak tahu behaviour seseorang tu kenapa dia lead pergi jadi macam tu. Jadi gay ada banyak cabang which is satu cabang gay yang suka pada budak-budak bawah 18 tahun. Satu cabang lagi gay yang suka orang-orang besar and kadang-kadang kita rasa benda ni tak sepatutnya berlaku dalam komuniti kita ataupun society kita. Like saya pernah berjumpa dengan seseorang lelaki pada saya praktikal dulu. Lelaki tersebut adalah cikgu dan dia menghidap HIV dan juga syphilis dan juga TB, tiga das dia dapat. And dia sendiri menceritakan yang dia suka dengan kanak-kanak. And benda tu sangat triggered saya. Saya rasa macam no, this is wrong. Sangat-sangat wrong. And dia cakap dia ada perasaan yang suka tengok budak-budak, dia perasaan benda tu menakutkan saya tau Jadi apa pendapat awak tentang cabang-cabang yang saya maksudkan ni adakah benda tu berwujud ataupun macam mana ok uh, in my perspective yeah. <coughs> first of all dari segi moral dan agama benda ni dah memang salah dari segi undang-undang pun salah betul that one tak boleh nafikan itu fakta dan reality that you sing in and whatever that you do is tanggungjawab diri you sendiri hmm. kalau you tak tertangkap you selamat tapi kalau you tertangkap you menjawab and you kena tanggung sebab dan akibat perbuatan you so kalau you nak kata tentang Fido yes I ada baca secara general lah tapi I tak tertarik pada budak-budak. Hmm. <laughs> Sebenarnya if you were to ask me, I lebih tertarik kepada when I was young because of my sexual encounter was dengan my senior dekat asrama. So, uh, my mind set up the trait tu macam melekat dekat situ tau. Get stagnant dekat situ. So as I grow old, I still like macam people who is macam early 20s. Uh, hmm. macam 19, 20, 21 sebab I rasa macam I need to protect them I need to guide them in their life and I need to show them what's right what's wrong. But do you but but you tak fikir ke yang I know that you want to protect them disebabkan you terlalu overprotective hmm. sedangkan you just gunakan um, bukan you lah hmm. masa orang-orang yang fikir macam ni hmm. you gunakan orang untuk sexual. I mean that's not protect. Okay. That's, uh Kalau uh, in term of sexual tu macam contoh lah, sex slavery ke apa kan? If it's forced, yes, to manipulation. Tapi if it's mutual, this is what both party wants. Then you kena tengok from a different perspective. Budak tu nak apa daripada ni? And orang ni nak apa daripada dia? What is their symbiotic punya relationship pada waktu berkenaan mungkin budak tu tengah study hmm. perlukan financial aid perlukan tempat untuk tinggal perlukan seseorang because alone dekat big town you know so dia rasa selamat so dia akan gunakan abang angkat dia contohlah abang angkat dia sebagai dia punya anchor untuk menguatkan dia to go through dia punya study okay, and faham. probably abang angkat dia ni pula kebetulan pada waktu tu lonely and perlukan seseorang dalam hidup dia untuk probably not so much of sex tapi macam to accompany him over the weekend untuk temankan dia pergi vacation untuk lepak sekali dekat rumah dia whenever dia free okay, um, like like macam you you you, you I assume ya yeah yang you ni memang educated like there's a lot of verbally yang you cakap sangat impressive mm. I mean dari segi language you use dari segi wording and dari segi daya perspective you like you guys all know that HIV lah antara kawan rapat yes dengan LGBT ni semua yes. mm. but why still still okay. there you pun dah bagi tahu yang mm. you HIV positive yes and yeah banyak stigma lah hmm. masyarakat hmm. kan kadang, kadang orang yang tak ada knowledge ni dia fikir HIV Wah, jijik hmm. HIV Taka. ni neraka so out of sudden after berbulan-bulan tiba-tiba dia kata you have a trait of bipolar I cakap apa tu bipolar i pun google lah study kan dia kata okay bipolar ni macam ni macam ni macam ni uh, you know what you can uh, apa I suka spend banyak-banyak sebab about property tapi dia kata oh that is a typical trait of bipolar you can excessively spending your money